Selamat datang ke Prayer Mati. Okay, so sebelum tu aku nak introduce nama aku. Nama aku Syafiq Rahmat. Aku kayuh fix, aku racing, commuting. At the same time aku buat bike mekanik. So aku nak share sikit kenapa wujudnya Prayer Mati ni. Ramai yang tanya aku macam, eh bro, mana nak dapat info pasal fix gear? So aku ambil inisiatif untuk create satu channel nama Prayer Mati ni untuk aku share ideas, product review, cycling tips and cycling awareness. Maybe this is the first in Malaysia or maybe in the world. So in the first episode, sorry lah bro ni, gua first time. Sekali lagi. In this first episode, aku nak share sikit pasal our local product by our local hero. Kalau korang tak kenal dia, korang tolong jangan kayuh basikal. This is the product, bro. Tak suka aku eh. Okay. Sorry, jatuh. Okay. Ini benda yang kita akan review hari ni. Armskin Aerosuit. Armskin was start in 2015 by Anwar Manan, our professional cyclist. Armskin. EM means Anwar Manan. Skin is kulit. So, hari ni kita akan buat review pasal kulit Anwar Manan. So, ada 5 benda aku nak highlight kat suit ni. Yang first sekali ialah dia punya shoulder. Material carbon. Okay. So material carbon ni dia lagi elastic. And then kalau kau tengok lagi detail, dia petak-petak exactly macam carbon fiber. Second one is dia punya body. Dia punya body ni dia pakai material Cavico. So Cavico ni dia lagi elastic lah bila kau pakai. And then bila kau berlengas apa semua dengan weather Malaysia, kau tak payah kisah sebab dia senang kering. And then the third part is my favorite part. Jeng jeng jeng. Dia punya padding, Koni material. Koni material ni bila kau ride jauh 150 kilo, kau rasa macam sedap gila lah. Bila kau duduk pun macam bam-bam kau memang best gila. Kalau kau tengok color kuning ni memang menarik perhatian sebab dia macam roti. So bila kau calit Nutella, kau boleh jilat macam ui, sedap bro kan. So yang tu paling best lah. Okay, nombor 4 aku nak cakap pasal dia punya short dengan dia punya jersey. So dia punya short ni dia jahit sekali dengan dia punya jersey jadi one piece lah. One piece as a race suit yang tight dengan kau punya body. So bila kau pakai lagi selesa, lagi comfortable. Last kali dia punya back pocket. Skin suit tak ada back pocket. Yang specialnya aerosuit ni memang diorang buat dua pocket kat belakang untuk senangkan korang letak barang macam kau punya power gel, kau punya phone. And then kau kena kosongkan sebelah. Sebab apa? Sebab kau nak letak Nutella. Bila kau ride, kau lapar, kau makan Nutella. Korang mesti nak tengok kan macam mana dia punya fit kat body apa semua. So hari ni aku ada guest, iaitu model yang tak berapa nak famous. Aku akan invite dia untuk pakai suit ni, tengok macam mana cutting dia. Bro, sila kan? Selamat datang ke Prayer Mati. Aerosuit ni is the latest jersey for 2018. So diorang ada pro team untuk this year. The collar was a mitty cut. And then bila kau rasa panas, kau just buka kan. So nampak sexy. It's a one piece jersey. Dia takkan lari lah daripada kau punya ni, takkan tercabut, dijamin. And then dia senang nak pasang. So senang nak zip. Dia punya cutting belah tepi ni yang aku suka sebab satu suit ni memang fit dengan badan kau. And then dia punya bam-bam ni memang tight gila lah, nampak lagi seksi. Macam selalu orang pakai tuxedo tapi ni kau pakai cycling jersey lagi nampak macam fuh yo man. And then belah kaki, this part 100% rubber. Bila kau ride kau tarik pun dia tak ke belakang. Setengah material tu dia pakai gel. So bila kau pergi long distance ride, dia akan melecit dekat kau punya sini. Bahagian belakang is, kalau kau boleh tengok dia punya cutting pinggang ni ramping macam kerengga. This is the best lah. Best cutting, aerodynamic. Pro rider memang perlukan benda ni lah. Korang mesti macam tertanya-tanya kan, asal banyak sangat branding kat jersey ni. The special is Syafiq Rahmat crossover with Armskin. Woohoo! Okay. So aku rasa kau dah boleh gerak kot. Okay, thank you. End of this January, aku akan buka pre-order untuk this jersey. And the retail price is $580. Aku tahu korang mesti nak discount. Kau kena follow 3 simple step. Subscribe Prayer Mati. Leave your email address on comment section. And then number 3, follow Armskin Asia. And don't forget to follow me on Instagram.
Nanti aku akan email korang balik the secret promo code. Korang boleh dapatkan this jersey dengan 10% off. Every week on Prayer Mati, I will share song from my playlist. Song of the week is Baby Please Don't Go by AC/DC. Kenapa lagu ni? Sebab lagu ni buat kau bila kau ride kau jadi liar. So aku suka part gitar dia. So part tu paling buat kau jadi liar. Sampai sekarang pun aku dah macam liar kan. See you next video. Until then, ride wild and be safe. Ciao.